Satu hari di zaman satu raja dahulu, dia tengok ada satu orang berbaring di bawah pokok, bernaungkan kepada daun di pokok itu. Berbaring dengan bantal tangan. Lepas tu dia bangkit dan ambil dia punya beg, ambil ada roti kering. Ambil roti kering tu, di depannya ada air sungai yang mengalir jernih, dibasahi roti kering itu. Lepas tu dimakan. Pas makan ambil air tu minum. Alhamdulillah. Dia punya ekspresi alhamdulillah itu nampak memang puas hati betul dengan makanan roti kering dengan itu air yang depan itu. Kata raja itu, nikmat apa dia dapat? Dia punya ekspresi alhamdulillahnya luar biasa. Bagi tahu kepada pengawal, panggil, suruh datang. Jumpa dengan raja. Kata raja, apa kamu kata tadi? Diulang perkataannya. Apa dikatakan? Kamu tak punya rumah, roti kering kamu makan, air pun air daripada sungai, kamu ungkapkan seperti itu. Yakni apa yang bermain dalam pikiran kamu sehingga kamu dapat mengekspresikan syukur itu dalam bentuk seperti itu. Dia kata, wahai raja, kalau tuan raja ini makan makanan dan makanan itu tak boleh masuk ke dalam sangkut di sini kecuali dengan air, dan air itu raja tak boleh dapat kecuali dengan separuh harga, separuh kerajaan yang tuan raja punya. Adakah tuan raja akan beli air itu dengan separuh kerajaan tuan? Dia kata, ya, tak akan aku nak biarkan makanan sangkut di sini. Wahai tuan raja, kalau air yang sudah diminum itu tak boleh keluar kecuali dibeli dengan separuh lagi kerajaan kekayaan tuan raja, adakah tuan raja akan beli? Dia kata, ya, siapa yang nak tahan sakit tak boleh buang air kecil. Kata orang itu, kalau begitu kekayaan tuan raja nak dibandingkan dengan segelas air dan nikmat buang air belum memadai. Saya dapat itu naungan free, dapat air free, dapat roti. Bukankah itu adalah sebesar-besar nikmat yang Allah bagi? Yang di istana tak merasakan nikmat yang hanya makan, yang tidur di bawah pokok itu. Laisal ghina, bukan kekayaan itu bikasratil arab, dengan banyaknya kita punya kaya, harta yang disimpan. La, bukan itu. Walakin al-ghina, orang yang kaya adalah ghina nafas, hatinya kaya. Dengan yang ada cukup makan hari ini, alhamdulillah. Esok ada rezeki saja besok. Faham tuh? Ini sifat adalah sifat dalaman, bukan sifat luaran. Kita tak boleh, ini orang kaya, dia bukan ini orang kaya. Belum tentu juga. Ada orang kaya yang dia banyak kaya harta, kaya hati. Ada orang miskin, sudahlah miskin harta, miskin hati. Faham tuh? Ini sifat dalaman, tak boleh diukur dengan zahir. Dan salah seorang anak murid, dia belajar kepada seorang gurunya yang miskin, tak punya harta. Hari-hari gurunya kalau nak pergi makan, pergi sungai memancing, dapat ikan, baru dimakan. Esok pergi mancing lagi, dapat ikan, makan. Hari-hari macam tu. Ya, ini rumahnya pun kecil. Satu hari gurunya ini suruh anak muridnya pergi ke bandar, pergi ke tempat abangnya untuk menyampaikan satu hajat. Maka anak murid pergi ke bandar, pergi bagi address alamat rumah abangnya. Dia dapat rumah abangnya besar, yakni banglo lah kalau bahasa sini. Pergi jumpa dengan abangnya dan sampaikan hajatnya. Kemudian anak murid itu beritahu, wahai tuan, saya diperintah oleh guru saya untuk memohon kepada tuan menasihati guru saya. Kata si abang itu, beritahu kepada adik saya, jangan bergantung cinta dengan dunia. Kata anak muridnya, tak silap kalau dia bagi nasihat, bukankah nasihat itu untuk awak? Tapi dia tak cakap pasal hormat kepada, sebab yang kaya rumahnya besar, bukan kereta lah, walhasil kekayaannya pun luar biasa. Adiknya yang kat kampung itu kalau nak makan pergi sungai memancing, dapat ikan itu dimakan. Balik kampung dengan geram, jumpa kepada gurunya, dibagi tahu pesanannya, gurunya pun menangis. Allah lagi pelik. Esok hari jumpa dengan gurunya, guru, apa di sebalik apa yang berlaku? Kata gurunya, wahai anak muridku, abangku tak cinta dunia. Dunia cintakan kepada dia sehingga mengejar kepada dia. Harta abangku kalau dalam sekelip mata itu lenyap daripada miliknya, tak berubah kekayaan hatinya dengan Allah.
Tapi aku setiap hari berfikir tergantung kepada esok kalau nak pancing dapat ikan atau tidak. Masih bergantung. Masih dia tertanya-tanya. Idzan ukuran kekayaan itu adalah di dalam sini. Laisal ghina, bukan kekayaan yang sebenar. Bikathratil mal atau bikathratil arad, dengan banyaknya harta yang disimpan. La, bukan itu. Tapi ghina adalah kekayaan di dalam hati. Wallahu a'lam.